selaku jawatankuasa induk acara Perbarisan dan Perarakan Hari Kebangsaan 2019. Kementerian Komunikasi dan Multimedia telah menyempurnakan tanggungjawab sebaik mungkin untuk memastikan acara tahun ini merupakan yang terbaik. Timbalan Menterinya Idin Syazli Said memaklumkan beliau gembira kerana secara keseluruhannya ia berjaya memaparkan kelainan seperti yang dijanjikan. Syukur Alhamdulillah akhirnya kita telah pun menunjukkan kepada semua masyarakat umum khususnya rakyat Malaysia satu kelainan yang kita janjikan. Kata-kata daripada mereka yang menyaksikan datang ke Putrajaya hari ini sangat berhati dengan persembahan. Dengan persembahan yang secara keseluruhannya melibatkan lebih kurang 17,000 orang pengambil bahagian partisipan. Jadi ini tahun yang pertama KKMM menggalas tanggungjawab untuk membuat persiapan bagi sambutan kemerdekaan, merayakan kemerdekaan. Dan syukur Alhamdulillah pada hari ini kita dapat lihat bahawa tanggungjawab itu telah disempurnakan sebaik mungkin. Beliau memberitahu media selepas acara perarakan di Putrajaya. Idin turut kagum dengan rakyat pelbagai bangsa yang sanggup berada di dataran Putrajaya bersama keluarga dari awal pagi untuk menyaksikan acara sambutan sehingga tamat. Ia merupakan terjemahan kepada perasaan sayang mereka kepada negara selari dengan tema Sayangi Malaysiaku, Malaysia Bersih.